terdapat kebimbangan pembangkang gesa kerajaan tubuh jawatan kuasa bagi cadangan Akta URA. PM Anwar beritahu penyelesaian dalam isu Masjid Madani bukan bertujuan tunjuk keangkuhan. Pengarah urusan Jekyll Dedah hampir saman kuil Hindu. Pemuda MCA Dedah keputusan Kim Soon tidak jejaskan parti tahap kesiapsiagaan hospital seluruh negara berada pada tahap tertinggi. Dan LTAT umum kadar dividen 5.25% bagi tahun keuangan 2024. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstab Malaysia. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin meminta kerajaan untuk menubuhkan sebuah jawatan kuasa bagi meneliti cadangan Akta Pembaharuan Semula Bandar URA. Dalam satu kenyataan, beliau mengungkapkan kebimbangan yang wajar terhadap RUU tersebut. Tegasnya, jika RUU itu tidak diteliti dengan cermat oleh kerajaan, kesannya adalah ke atas rakyat tanpa mengira warna kulit atau agama. Menurut kenyataan Hamzah yang dimuat naik di laman sosialnya, Perikatan Nasional PN akan menentang sebarang ketidakadilan dalam akta itu dan pada masa yang sama menggesa kerajaan Agar menubuhkan jawatan kuasa yang dianggotai semua pihak berkepentingan termasuk wakil pembangkang dan NGO bagi memastikan masa depan seluruh rakyat terpelihara. Namun Hamzah tidak menghuraikan lebih lanjut mengenai cadangannya berkaitan jawatan kuasa khas tersebut. Pembangkang sebelum ini mengkritik usaha kerajaan persekutuan untuk memperkenalkan URA di mana sesetengah pihak mendakwa ia akan mengusir orang Melayu miskin dari kawasan bandar. Kemenangan kita ini bukan kerana keangkuhan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan penyelesaian yang dicapai dalam isu berkaitan tapak masjid Madani di Kuala Lumpur bukanlah bertujuan menunjukkan keangkuhan. Beliau menegaskan penyelesaian itu dicapai atas usaha menteri serta pihak lain yang terlibat secara langsung. Katanya, kemenangan ini bukan kerana mampu menunjukkan kebijaksanaan, kekuatan dan kemuliaan Islam, bukan keangkuhan. Beliau berkata demikian dalam ucapan di majlis pecah tanah masjid tersebut. Majlis itu diadakan susulan isu hangat mengenai status tanah di sepanjang Jalan Munshi Abdullah yang dimiliki oleh syarikat tekstil Jekyll Trading Sdn Berhad tetapi diduduki oleh kuil Dewi Sri Patra Kaliamat sementara menunggu pemindahan ke lokasi baru yang terletak 50 meter dari tapak asal. Dalam perkembangan sama, pengarah urusan kumpulan Jekyll, Muhammad Faruz Muhammad Jekyll mendedahkan syarikat itu pernah memberi pertimbangan untuk mengambil jalan mahkamah bagi menyelesaikan pertikaian membabitkan tanah itu katanya rancangan mereka adalah untuk memfailkan saman terhadap jawatan kuasa pengelola kuil itu kerana tempoh 11 tahun digunakan bagi mencari penyelesaian yang diharapkan bagaimanapun katanya syarikat terbabit membatalkan rancangan mereka dan menerima nasihat yang diberikan menteri di jabatan perdana menteri wilayah persekutuan Zaliha Mustafa katanya Zaliha menghalangnya dengan berkata ia akan menjadi isu perkauman yang besar Zaliha kemudian mencadangkan pihak Jekyll untuk berjumpa terus dengan Perdana Menteri. Ketua Penerangan Pemuda MCA Neo Chu Siong berkata, keputusan bekas setiausaha agung pemuda MCA Leong Kim Soon keluar parti dan menyertai bersatu tidak menjejaskan parti itu. Tegasnya, tindakan itu adalah hak demokrasi mana-mana individu dan MCA melihatnya sebagai peluang untuk memperkukuh jati diri serta menarik bakat baru. Katanya, walaupun ada yang memilih jalan lain, beliau tetap yakin dengan ahli-ahli setia yang masih komited dengan perjuangan MCA. Pada selasa, Kim Soon mengumumkan keluar MCA serta-merta dan menyertai bersatu Beliau kini dilantik sebagai Ketua Sayap Persekutu Bersatu Bentong dan Pahang. Dalam satu majlis di Bentong, Pahang, borang penyertaan Kim Sun bersama kira-kira 100 lagi bekas ahli MCA telah diserahkan kepada Timbalan Presiden Bersatu Hamzah Zainuddin. Menurut Chu Siong, pemuda MCA komited untuk melakukan transformasi menyeluruh rangkumi kepimpinan muda, pendekatan digital dan dasar progresif. Tahap kesiapsiagaan hospital di seluruh negara khususnya jabatan kecemasan dan trauma ITD berada pada tahap tertinggi bagi memastikan keperluan perubatan dapat ditampung sepanjang musim hari raya Aidilfitri ini. Menteri Kesihatan Zulkifli Ahmad berkata ITD beroperasi sepenuhnya dan KKM turut melaksanakan penggiliran cuti buat petugas perubatan bagi memastikan sebarang kemungkinan dapat ditangani dengan baik. Beliau turut berpuas hati dengan pengurusan Smart Bed Monitor System HSIS yang semakin cekap untuk memastikan pesakit daripada ETD tidak menunggu terlalu lama bagi kemasukan ke wad untuk pemantauan atau rawatan seterusnya. Mengenai kesesakan di hospital, Zulkifli berkata, Kementerian Kesihatan sentiasa berusaha menangani perkara tersebut termasuk usaha menambah bilangan kaki tangan perubatan di hospital. Zulkifli juga mengingatkan orang awam untuk tidak menunggu lama jika sakit dan perlu datang segera ke hospital sekiranya mempunyai simptom. Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT mengumumkan kadar dividen 5.25% dengan jumlah pembayaran sebanyak 514.20 juta bagi tahun kewangan 2024 PK 2024 pengagihan dividen berkenaan meningkat berbanding 485.08 juta yang dibayar pada tahun 2023 menjadikannya jumlah agihan dividen tertinggi LTAT dalam tempoh 7 tahun. Agihan tersebut memberi manfaat kepada 125,014 pencarum yang terdiri daripada anggota angkatan tentera Malaysia ATM. Selain itu, ia juga menyaksikan tahun ketiga berturut-turut LTAT mengekalkan dividen pada kadar 5% mencerminkan pemulihan kukuh, prestasi mampan dan kestabilan dana. Menteri Pertanian Muhammad Khalid Nordin berkata, kejayaan transformasi LTAT tahun ini membolehkan kadar dividen yang mampan dan lebih kompetitif mencerminkan kestabilan serta keupayaan institusi itu untuk terus berkembang demi kesejahteraan pencaro. Menurutnya, pengumuman dividen tersebut turut menjadi satu simbol kepercayaan dan keyakinan Kementerian Pertahanan terhadap hala 7 LTAT. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.